Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam digayaku demi ilmu dan dharma. Baiklah, pada hari ini saya akan membentangkan rancangan pengajaran harian saya, di mana mata pelajaran yang saya akan ajar adalah Bahasa Melayu tahun 4 dan bilangan murid seramai 24 orang. Masa tema tajuk adalah seperti yang berikut. Kemahiran yang saya fokuskan dalam pembelajaran hari ini adalah kemahiran menulis. Terus kepada standar kandungan dan juga standar pembelajaran. Standar kandungan yang saya pilih pada hari ini adalah 3/3 menghasilkan penulisan, dan standar pembelajaran 3/3/1 menulis draft dan menghasilkan penulisan imajinatif dan deskriptif. Objektif yang saya ingin capai di akhir pengajaran dan pembelajaran adalah: yang pertama, murid dapat mereka cerita dan menulis dengan dramatis. Yang kedua, murid dapat menggunakan gambar sebagai bahan rangsangan untuk menghasilkan penulisan yang teliti. Jadi, kriteria kejayaan yang saya tetapkan berdasarkan objektif adalah: yang pertama, murid dapat menulis cerita rekaan sekurang-kurangnya 2 daripada 3 babak cerita yang ditayangkan. Dan yang kedua, murid dapat menghasilkan sekurang-kurangnya 4 daripada 5 penulisan dengan bantuan gambar sebagai bahan rangsangan. Kemahiran bahasa yang saya pilih adalah kemahiran menulis. Terus kepada elemen merentas kurikulum. Ilmu yang merentas kurikulum yang saya pilih adalah pendidikan moral, di mana elemen nilai murni yang terdapat dalam pembelajaran hari ini adalah kerjasama dan hormat menghormati, dan elemen kewarganegaraan seperti perpaduan dan patriotisme, dan akhir sekali elemen peraturan sosial budaya seperti laras bahasa dan kesantunan bahasa. Seterusnya adalah kemahiran bernilai tambah. Kemahiran bernilai tambah yang pertama adalah kemahiran berfikir, di mana murid akan melakukan aktivitas soal jawab, murid akan menghubung kait, menyatakan dan membuat rumusan. Seterusnya adalah elemen pembelajaran kontekstual, di mana murid akan membuat rekaman video berkaitan perpaduan di akhir pembelajaran. Seterusnya adalah kecerdasan pelbagai, di mana dalam pembelajaran ini terdapat aspek verbal linguistik, intrapersonal dan interpersonal. Jadi, seterusnya adalah kemahiran belajar cara belajar, yaitu murid akan menggunakan peta minda untuk membuat draft cerita yang saya akan bentangkan di dalam langkah-langkah sebentar nanti. Seterusnya adalah elemen teknologi maklumat dan komunikasi, di mana murid akan membuat persembahan video berkaitan tema perpaduan sebagai lembaran kerja ataupun kerja rumah. Dan akhir sekali adalah elemen kreativiti dan inovasi, di mana rancangan pengajaran harian ini akan menggalakkan murid mereka cerita berdasarkan bahan rangsangan seperti video animasi dan film pendek. Seterusnya adalah elemen pembelajaran abad ke-21, di mana dalam RPH ini akan ada penggunaan teknologi sebagai bahan bantu mengajar digital. Seterusnya, strategi pengajaran dan pembelajaran yang pertama adalah strategi pengajaran pembelajaran mastery, teknik soal jawab dan juga latihan praktikal, pentaksiran bilik darjah, kaedah pentaksiran hasil kerja murid dan pemerhatian, dan instrumen pentaksiran, borang pentaksiran dan lembaran kerja. Jadi pengetahuan sedia ada yang ada pada murid adalah murid mempunyai pengalaman sedia ada tentang kepentingan perpaduan dalam kehidupan seharian melalui interaksi dengan rakan-rakan dari pelbagai latar belakang. Bahan bantu mengajar yang saya gunakan dalam RPH hari ini adalah video nyanyian lagu Jalur Gemilang dengan menggunakan platform YouTube, LCD, screen, komputer riba, aplikasi Canva, buku tulis dan juga pensel, dan akhir sekali adalah aplikasi TikTok. Terus kepada langkah pelaksanaan rancangan pengajaran harian. Yang pertama adalah set induksi. Langkah-langkah bagi pelaksanaan set induksi adalah seperti berikut. Yang pertama, murid akan menonton dan menyanyikan lagu patriotik Jalur Gemilang dengan bersemangat. Seterusnya, guru akan melakukan sesi soal jawab dengan murid berkaitan video nyanyian yang ditayangkan. Seterusnya, guru akan mengaitkan jawaban murid dengan tema pembelajaran, yaitu perpaduan. Seterusnya, murid-murid diminta untuk menceritakan perasaan mereka selepas menyanyikan lagu tersebut. Seterusnya, akhir sekali
Guru akan menjelaskan bahwa pada hari ini dalam pembelajaran ini murid akan menonton video tentang perpaduan dan menceritakan dan mencipta cerita berdasarkan video tersebut. Contoh soalan yang mungkin guru boleh ajukan kepada murid yang pertama, lagu tentang apa yang kita nyanyikan sebentar tadi? Seterusnya, apakah perasaan Anda selepas menyanyikan lagu tersebut? Jawaban yang mungkin akan diberikan oleh murid yang pertama adalah lagu yang kita nyanyikan sebentar tadi adalah tentang kemerdekaan dan juga patriotisme, dan perasaan mereka selepas menyanyikan lagu tersebut mungkin mereka akan menyatakan bahwa mereka merasa gembira, bangga, dan bersemangat. Terus kepada langkah 1, di mana di dalam langkah 1 ini murid akan menyediakan alat tulis dan buku catatan. Murid menonton babak dalam film pendek dan animasi yang dipaparkan di dalam aplikasi Canva. Seterusnya, murid akan meramal apa yang akan terjadi selepas babak tersebut dengan mengaitkannya dengan tema perpaduan. Murid menulis draft tentang cerita yang direka di atas kertas yang disediakan, dan akhir sekali guru akan membimbing murid dengan membantu mereka mengembangkan ide. Seterusnya, ini adalah contoh bahan bantu mengajar yang digunakan di dalam RPH ini. Mari sama-sama kita saksikan. Oke murid-murid, pada hari ini kita akan bermain permainan Mari Berimajinasi. Seterusnya, cara bermain. Murid-murid diminta untuk menyediakan kertas dan alat tulis. Seterusnya, murid perlu menonton babak film dan animasi yang dipaparkan di dalam aplikasi Canva ini dan meramal apa yang akan terjadi selepas babak tersebut. Dan akhir sekali, murid perlu menulis cerita yang diramal di atas kertas yang disediakan dalam bentuk perenggan dengan dramatis. Anda sudah bersedia? Mari sama-sama kita saksikan babak pertama. Kenalah Bajaga. Mainlah lagi. Main ke tepi busu tu. Kalau dah jatuh dah. Tengok. Banyau. Seterusnya soalan berdasarkan video babak animasi sebentar tadi. Apakah yang terjadi kepada Watak, Sabah, Kedah, dan Selangor? Dan adakah rakan-rakan yang lain akan membantu mereka? Jadi selepas ini murid-murid akan menulis cerita yang mereka cipta berdasarkan ramalan mereka. Seterusnya babak kedua sama seperti babak pertama. Seminggu yang tugasan ni. Jadi soalan berdasarkan babak kedua ialah, dapatkah Lee, Aiman, dan Kumar memasang satu bendera di setiap rumah dan bagaimanakah? Seterusnya yang ketiga, soalan babak yang ketiga sama seperti babak yang kedua dan pertama. Yes, aku menang. 21-19. Babak Kim, lemah sedang main. Dan soalan akan diberikan apakah yang terjadi seterusnya, siapakah yang memenangi perlawanan tersebut. Itu sahaja untuk bahan bantu mengajar, dan saya akan sertakan soalan bonus di akhir bahan bantu mengajar, di mana soalan ini akan menanyakan apakah usaha yang kita boleh lakukan untuk menunjukkan semangat patriotisme. Itu sahaja untuk bahan bantu mengajar yang saya berikan untuk langkah pertama. Terus kepada langkah kedua bagi RPH ini, di mana murid dikehendaki untuk menulis cerita yang mereka reka berdasarkan soalan dalam bentuk penulisan yang dramatis dan mengaitkannya dengan tema perpaduan. Jadi langkah-langkah bagi pelaksanaan ini adalah murid diberikan masa sebanyak 20 menit untuk menulis cerita yang mereka reka berdasarkan aktiviti meramal sebentar tadi dalam bentuk penulisan, dan murid akan mengaitkan penulisan mereka dengan tema perpaduan. Jadi guru akan menayangkan soalan yang ditayangkan dalam bahan di platform Canva sebentar tadi, dan guru akan membuat penilaian terhadap penulisan yang dibuat oleh murid.
Cara-cara untuk kita membantu murid melakukan aktiviti ini adalah mungkin guru akan memberikan mereka pendedahan ataupun kita memudahkan cara mereka melaksanakan aktiviti ini. Contoh, guru akan mengajukan beberapa soalan kepada murid. Apa yang terjadi kepada watak Sabah, Selangor, dan juga Kedah dalam animasi tersebut? Adakah mereka akan dimakan kucing? Adakah rekan-rekan yang lain akan menyelamatkan mereka? Jadi begitulah cara untuk guru memberikan mereka pendedahan ataupun mengembangkan ide murid-murid terhadap penulisan mereka. Jadi guru perlu memantaulah penulisan yang dibuat oleh murid-murid. Seterusnya adalah langkah ketiga. Guru meminta murid untuk menjawab soalan berdasarkan bahan grafik yang disediakan. Jadi langkah-langkahnya adalah seperti berikut. Guru akan memaparkan soalan di screen berdasarkan lembaran kerja. Terusnya murid akan menyalin soalan, kemudian menjawab semua soalan dalam buku tulis. Akhir sekali, guru perlu membimbing murid yang memerlukan bantuan. Berikut adalah lembaran kerja yang saya sertakan di dalam lampiran. Dengan ini, murid akan dilatih untuk menulis ayat berdasarkan bahan rangsangan seperti yang dipaparkan. Jadi, terus kepada pengayaan dan pemulihan. Contoh pengayaan, aspek pengayaan yang ada dalam RPS ini adalah murid-murid yang mahir akan dikehendaki untuk mengerjakan lembaran kerja dan murid-murid digalakkan untuk berbincang bersama. Berdasarkan aktiviti meramal sebentar tadi, guru perlu mengenal pasti murid-murid yang mahir dan juga kurang mahir, di mana murid-murid yang mahir akan dikehendaki untuk mengerjakan lembaran kerja yang saya nyatakan sebentar tadi, dan untuk aspek pemulihan, murid-murid yang kurang mahir pula akan dibimbing guru untuk mengerjakan lembaran kerja yang saya nyatakan sebentar tadi. Baiklah, sebagai penutup, guru akan memberikan rumusan bagi isi pembelajaran, yang mana guru akan merumuskan kesimpulan secara keseluruhan. Sebagai contoh, oke murid-murid, sebagai kesimpulan, apakah yang kita pelajari hari ini? Mungkin murid akan jawab, hari ini kita belajar menulis, kita belajar menyanyi lagu patriotik, dan guru perlu memberikan kesimpulan secara keseluruhan. Oke murid-murid, jadi pada hari ini kita belajar tentang pentingnya semangat perpaduan dalam diri kita sebagai rakyat Malaysia. Guru boleh memasukkan contoh-contoh seperti semangat perpaduan yang ditunjukkan dalam watak-watak di dalam animasi dan juga film pendek dalam bahan bantu mengajar digital yang saya sediakan sebentar tadi. Dan guru juga akan merumuskan kesimpulan berkenaan dengan aktiviti menulis. Guru akan memuji murid yang membuat penulisan dengan baik. Seterusnya tindakan susulan dan kerja rumah, di mana murid diminta untuk menghasilkan sebuah video sketsa pendek yang menunjukkan nilai-nilai perpaduan seperti membantu rakan berlainan kaum atau bekerja sama dalam sesuatu tugasan menggunakan aplikasi TikTok. Zaman sekarang, murid mana lagi yang tidak ada telepon bimbit dan murid mana yang tidak mengenal aplikasi TikTok? Jadi sebagai penutupan sosial, guru akan memberikan pujian dan galakan kepada murid-murid. Contohnya, guru akan memberikan pujian atas sikap ketekunan murid sepanjang proses pembelajaran dan pengajaran dan juga pembelajaran. Terusnya adalah refleksi. Ini adalah lampiran bagi nyanyian lagu Jalur Gemilang yang murid akan lakukan di dalam set induksi. Seterusnya ini adalah lampiran bagi bahan mengajar yang saya telah bentangkan sebentar tadi, soalan, dan akhir sekali adalah lembaran kerja yang saya nyatakan sebentar tadi. Dan pada akhir pembelajaran ini, murid sebenarnya secara tidak langsung, murid dapat mereka cerita dan menulis dengan dramatis berdasarkan bahan bantu mengajar mereka di dalam aktiviti
mencipta cerita. Dan objektif kedua, murid dapat menggunakan gambar sebagai bahan rangsangan untuk menghasilkan penulisan yang teliti, juga telah dicapai oleh murid jika mereka melakukan lembaran kerja yang saya sediakan sebentar tadi. Jadi untuk kita mengukur sama ada murid itu mencapai kriteria kejayaan, murid dapat menulis kurang-kurangnya 2 daripada 3 babak cerita yang saya sediakan dalam bahan bantu mengajar, dan seterusnya murid dapat menghasilkan sekurang-kurangnya 4 daripada 5 penulisan dengan bantuan gambar sebagai bahan rangsangan yang telah saya berikan di dalam lembaran kerja sebentar tadi. Sekian, itu sahaja untuk rancangan pengajaran harian daripada saya. Sekian dan terima kasih.